Sejarah telekomunikasi seluler di Malaysia bermula seawal tahun 1985 dan pada ketika itu Telekom ataupun dia time tu dikenali dengan nama JTM iaitu Jabatan Telekom Malaysia telah melancarkan telco yang diberi nama ATUR, tingkatan kepada Automatic Telephone Using Radio ATUR 450 kerana yang menggunakan teknologi ataupun frekuensi 450 MHz. Pada ketika ini, kos pemilikan telefon sangat-sangat tinggi, boleh mencecah sampai RM5,000 ke atas. Dan pemilikan handphone pada tahun-tahun ini adalah terhad kepada orang-orang korporat, orang kaya dan juga orang yang berkepentingan tinggi. Orang biasa ni tak ada pakai handphone lagi lah lama ni sebab gaji penjawat awam yang berpangkat biasa ni tak sampai RM1,000 pun. Kemudian pada hujung tahun 80-an, pada tahun 1989, AT900 muncul, iaitu sebuah rangkaian menggunakan frekuensi 900 MHz dan rangkaian analog. AT900 juga adalah milik Telekom dan kemudiannya dijual kepada Alpine Resources dan seterusnya dijual lagi kepada TRI. Ketika itu milik tokoh korporat Tajuddin Ramli. Kemudian pada awal tahun 90-an muncul satu lagi telco iaitu Mobifone 800. Seperti macam trend lama ni semua pakai nama, ada number kat hujung tu iaitu number yang menunjukkan frekuensi apa yang digunakan. Mobifone 800 menggunakan frekuensi 800 MHz dan menjadi pencabar utama kepada AT900 tadi. AT900 menggunakan prefix 010, ATUR tadi menggunakan prefix 011 dan Mobifone ini muncul menggunakan prefix 018. Mobifone 800 ni adalah yang pertama yang ada dua teknologi iaitu analog dan digital. Dan ketika ni kalau pengguna Mobifone 800 berada di kawasan bandar, di selected area, dia akan bertukar kepada digital. Jadi perubahan yang ketara akan dapat dirasai dari segi kualiti bunyi ketika berada pada rangkaian digital. Persaingan di antara Mobifone 800 dan AT900 ini telah dapat menurunkan sedikit kos untuk pemilikan handphone, iaitu time tu kalau nak beli basic NEC Primero BX yang gunakan Mobifone, kos dia lebih kurang RM2,000 lah untuk phone sekali dengan register line. Prepaid belum famous lagi, belum ada lagi pada zaman ni. Dan juga SIM card pun belum ada. Kalau nak beli phone lama ni memang kena beli direct dekat telco, register, dan dia set up semua dekat telco and then bawa balik guna. Tak ada nak change, nak tukar handphone pada time ni susah sikit lah, kena physically bawa phone pergi kat telco. Kemudian pada pertengahan tahun 90-an iaitu tahun 95, dunia beralih ataupun di Malaysia juga beralih ke teknologi komunikasi 2G dan di sini time kita dapat tengok bermulanya ada SIM card dan harga handphone pun menjadi semakin murah. Time ni jugalah banyak phone-phone yang kita kata legend tu ada yang termasuklah Nokia 3310. Pada zaman 2G ni muncul jugalah banyak telco-telco yang baru yang cuba nak dapat some portion of the cake tu. Yang time tu AT900 dia wujudkan Celcom yang menggunakan prefix 019, and then Binariang dengan telco Maxis 012, Mutiara Swisscom bawa masuk DG dengan menggunakan prefix 016. Kemudian Sapura muncul dengan Adam 017, Martel hasil dari syarikat MLCB menggunakan prefix 013. Hasil daripada persaingan yang ketat dan telco yang banyak ni menyebabkan kos pemilikan handphone dan juga tarif turun secara mendadak. Dan zaman ni jugalah kita dapat tengok remaja-remaja mula memiliki handphone dan kedai-kedai jual handphone dah mula berada di pasar malam. Dah bukan macam sebelum tu cuma tempat-tempat yang mewah saja yang ada jual handphone. Namun nak kata murah tu taklah murah sangat. Dan saya pun remaja pada ketika tu beli Hotlink prepaid starter pack RM270 dan top up minimum zaman tu RM60 saja. Dia punya tarif untuk call dah 60 sen untuk seminit. Jadi sekali top up RM60 tu dapat call sejam setengah lah lebih kurang. So kalau zaman tu remaja-remaja yang bercinta ni agak mencabar lah compare dengan zaman lah ni. Namun ada juga syarikat yang tak dapat nak compete dan seterusnya berlakulah
beberapa takeover dan pemilikan, iaitu salah satunya adalah Celcom yang mengalami kerugian dan terpaksa dijual kepada Telekom, dan seterusnya Telekom menggabungkan TM Touch dan Celcom selepas pemilikan tu, dan mereka memilih untuk meneruskan dengan menggunakan nama Celcom disebabkan nama Celcom itu sendiri mempunyai commercial value yang tinggi compare dengan TM Touch. Adam 017 terpaksa dijual kepada Time dan seterusnya ditukar nama menjadi Timecell, dan kemudian Timecell pun tak boleh survive dan dibeli oleh Maxis. So sebab tu hari ini Maxis memiliki dua prefix, iaitu 012 dan 017, which is pada awalnya ia adalah milik Timecell. Digi still surviving, tapi share sekarang majority share adalah milik Telenor, dari sebuah syarikat telekomunikasi dari Norway. Pada zaman 2G ini data dah mula ada. That mean pengguna dah boleh gunakan handphone untuk connect ke data menggunakan teknologi GPRS, tapi tak ramai yang guna. Sebabkan satu adalah harga data tu sendiri tinggi, dan nombor dua, skrin handphone yang guna dot matrix tu kalau buka Google pun taklah cantik sangat. Orang lagi prefer untuk pergi ke cyber cafe. Perkhidmatan telekomunikasi generasi ketiga pula, 3G, mula diperkenalkan oleh Maxis dan Celcom pada tahun 2004. Dan pada zaman tu Digi adalah satu-satunya telco yang terkotang-kanting tak dapat nak perkenalkan 3G disebabkan dia tak dapat lesen 3G oleh MCMC. Sebaliknya, lesen 3G tambahan dianugerahkan kepada MITV dan juga TT.com. Dan MITV gunakan lesen ni untuk lancarkan U Mobile pada tahun 2007. Tapi TT.com dia tak lancarkan mana-mana telco, sebaliknya dia sewakan lesen 3G kepada Digi, dan akhirnya Digi pun boleh lancarkan dia punya perkhidmatan 3G sendiri menggunakan lesen yang disewa. Walaupun 3G mempunyai capaian data yang lebih tinggi compare dengan GPRS 2G, tapi penggunaan data pada handphone tak setinggi mana pada zaman ni, dan orang ramai lebih kenal 3G ni dengan capability dia untuk buat video call. Walaupun video tu tak secantik video call sekarang, dia banyak lagging, tapi zaman ni lah kita tengok banyak smartphone, banyak handphone ataupun smartphone baru yang muncul yang ada kamera kat depan. Dan satu lagi, 3G mula digunakan secara meluas untuk dongle yang dapat dihubungkan kepada komputer. Dan pada tahun 2008 pula, satu teknologi yang dia tak betul-betul 4G tapi dimarket as a 4G, iaitu WiMAX muncul. Dan P1 adalah syarikat pertama yang melancarkan perkhidmatan ni, yang mereka dengan openly tell the world that this is 4G. P1 dia tak melancarkan perkhidmatan untuk handphone. Ia memasarkan MiFi dan juga modem untuk pengguna internet di rumah. Dan selain dari P1, kemudian muncul pula Yes 4G, juga memasarkan dengan nama 4G untuk teknologi WiMAX. Kemudian Yes 4G yang seperti mana yang kita tahu telah seterusnya mengubah kepada teknologi LTE. Dan nasib P1 pula, dia dah tak mampu untuk bersaing dalam pasaran, dan seterusnya dia dibeli oleh syarikat TM. Kemudian ditukar nama kepada WB, dan hari ini dia dikenali dengan nama Unify Mobile. Teknologi LTE itu sendiri pertama kali dilancarkan oleh Maxis pada tahun 2013, dan seterusnya semua telco yang ada di Malaysia telah berjaya mendapatkan lesen 4G dari MCMC. Dan seperti mana yang kita ada hari ini, 4G available di hampir semua tempat yang berpenduduk di Malaysia. Kemudian tak lama lagi kita akan mula menerima 5G. Setakat itu saja perkongsian saya untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum.